si kurang daripada hampir apa kah setan kah berat tentu mundah 9 orang siapa umbak ya 200 kilo ada tu ha setengah tan kali ya. Ha kait pala no mbak dalam dikit yalah nasib grup kita tu ada yang kempunan ya saya berapa besar palanya saya pala ha. Ni pala ha. Sama besar dengan paha mazuan lah. Limpah. Ah, tarik mbak saja. Ajak. Kalau ambil mbak kita mau. Aduh. Yalah. Kalau tarik dah. 8 orang tak yang bang. Ha. Saya lupa sikit. Siapa ni mbak keluar jan? Memang tu ajak lah jalannya dah coba dek. Hampir lebih sejam tu ngurus ya mbak keluar daripada semak tempat ambil berlawan dengannya dek. Ikut itu. Ha. Tempat baik apa ditarik tapi mau 8 orang semua jujur lu simbak barang kala. Tarik mbak sini njak. Tarik. Tu aku bantal busuk best dah. Nah, tuai. Dalam ikit, dalam ikit. Agi, agi, agi belah nun. Ada air ikit zaman lagi tu. Tarik, tarik, tarik. Kena ikut tadi juga. Baik tu lurus. Kayak buat nari tu. Oh, puan no. Tahu kau pada ulam puan. Sudah mati. Belah tu. Kulit tu acak. Oh, oh, dah oh. Belah tu. Gurin kau sama besar badan kau ni. Sakit. Sakit, salah tu ke. Sakit. Tuh semua tu jalan. Yo bi. Panjang ada. Panjang oh mo. Oh 9 meter tu 3 kali god. Yo. 3 batang god. 3 batang god. 3 batang god panjang. Ha. Hari tenong ni lah oh mimpi lah oh. Dah lah siapa dah memang give up kita dah. Lupakanlah. Ciao. Ciao.